Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi kita di channel dari Dapur Cik Pidah. Okey, untuk hari ni Cik Pidah nak masak menu dia sagu gula Melaka. Cara Cik Pidah lah. Okey, untuk resepi ni Cik Pidah pernah rasa ada satu kedai tu makan sagu gula Melaka ni. Lepas tu Cik Pidah balik, Cik Pidah try buat. Tapi Cik Pidah olah balik semuanya. Cik Pidah buat cara Cik Pidah. Okey, jom kita nak tengok apa bahan-bahan dia. Okey, jom kita nak tengok apa bahan-bahan untuk sagu gula Melaka kita. Okey, mula-mula sekali kita kena ada sagu lah. Sagu ni Cik Pidah dah rendam. Lepas tu Cik Pidah toast dia lah rendam. Cik Pidah dalam 20 minit macam tu. Anggaran dalam 200 gram. Kalau hampa tak tahu banyak mana 200 gram tu, hampa suka dalam satu cawan minum, satu cawan ayak tu. Satu cawan yang hampa nak minum ayak tu. Okey. Lepas tu kita ada gula pasir, gula putih lah. Gula putih ni dalam 7 sudu makan. Gula perang ni memang kena lebih daripada gula putih sebab dia kita nak bagi dia hitam. Gula perang dia anggaran dalam 10 sudu makan. Okey, kita ada susu cayak, kita ada pewarna kuning, pewarna hijau, kita ada sirap ros, kita ada ayak untuk nak masak gula merah kita dalam 300 ml. Okey, untuk ayak kita nak rebus sagu ni, sukatan dia tak Cik Pidah tak boleh nak bagilah sebab Cik Pidah kita kena masak dulu, kita main tuang je. Lepas tu nanti Cik Pidah akan tunjuk kat hampa lah waktu masak nanti. Okey, jom kita nak mula masak. Okey, mula-mula sekali Cik Pidah akan masukkan, Cik Pidah nak masuk ni lah gula putih. Lepas tu Cik Pidah masuk gula merah ni. Lepas tu Cik Pidah masuk ayak. Okey, masuk ayak, Cik Pidah buka api lah. Okey, lepas tu kita kacau dia. Okey, gula bila kita masak ayak gula ni nanti bila dia macam nak menggeledak, dia akan naik penuh tu. Masak-masak ni hampa akan perasan dia akan jadi macam tu. Jadi waktu tu hampa kena pelan api. Okey, ni kita kacau sampai kita nak bagi dia pekat. Kalau hampa nak bubuh daun daun pandan pun boleh, tak ada masalah nak bagi wangi. Tapi Cik Pidah tak apa suka bubuh daun pandan. Cik Pidah suka dia masak macam ni je. Ikut hampa lah nah. Okey. Kita biar sampai dia menggeledak, lepas tu dia keras, dia likat sikit. Okey. Okey, sambil-sambil tu kita kacau lah dia. Takut dia ni kan, dia macam takut dia melekat ke apa, kita kacau. Okey, hampa nampak tak kita punya ayak gula macam dia dah macam menggeledak ni kan. Bila dia menggeledak macam ni hampa biar je lagi. Tapi Cik Pidah nak bagi tahu, kalau macam hampa punya periuk tu kecil, hampa memang kena pelan api. Takut dia sekali dia naik melimpah. Pelan api dia bagi dia tak mau melimpah. Lepas tu hampa kacau lagi lah sampai kita nak bagi dia pekat sikit lagi. Lepas tu kita dah boleh tutup api. Okey, sambil-sambil dia duduk menggeledak tu hampa kacau lah. Takut dia melimpah ni. Dan hampa pelan api pun hampa kacau juga. Okey, nampak tak kita punya ayak gula dah masak semua. Lepas tu dia pun dah macam nak pekat. Okey, kita dah boleh tutup api. Okey, ayak gula ni Cik Pidah akan tapih dia sebab dalam ayak gula merah ni dia macam ada nak pasiak-pasiak kan kadang-kadang tu. Walaupun kita dah basuh dia tapi dia still ada macam pasiak. Okey, Cik Pidah akan tapih lah sekejap lagi. Okey, tadi Cik Pidah bagi tahu kata Cik Pidah nak tapih ayak gula tadi. Nak tapih ayak gula tadi ni hampa bagi dia agak-agak yang wak panas tu dah tak apa nak ada tu sikit. Okey, hampa tapih lah dia. Okey, kita tapih ayak gula ni.
Okey, hampa nampak tak tu dia macam ada sepedak-sepedak tu. Ha, tu yang Cik Pidah kata kena tapis tu. Okey. Dah siap. Okey, tadi kita dah masak ayak gula. Lepas tu ni kita nak masak kita punya sagu pula lah. Okey, sagu Cik Pidah dah basuh. Lepas tu Cik Pidah rendam dalam lebih kurang 20 minit macam tu. Lepas tu Cik Pidah toastkan dia. Okey, jom kita nak bubuh. Kita bubuh dia. Kita bubuh sagu ni lah. Kita masuk sagu. Habis. Lepas tu kita masuk ayak. Okey, untuk ayak ni Cik Pidah akan masuk dulu satu separuh ni. Sebab kita nak ni dia dulu. Kita nak masak dia dulu. Selagi kalau macam dia tak masak juga, kita masukkan ayak pelan-pelan lah. Okey, jom buka api. Sagu ni memang masak dia memang agak lambat, renyah sikit lah. Kita kena kacau sedia, tak mau bagi dia melekat. Okey. Kena kerak kacau dia. Okey, nampak tak? Dia macam nak naik menggeledak macam ni. Apa kacau dia sikit lagi. Apa kacau dia. Okey, dia menggeledak macam ni. Dia nampak dia nak ada yang dia nak mula tukar color dah. Dia nak macam cernih-cernih orang kata. Daripada biji tu dia nak jadi macam cernih-cernih tu. Bila dia jadi macam ni dia macam pekat kan. Okey, hampa masukkan lagi sikit ayak. Betul, hampa kacau balik. Contoh kalau macam hampa nak masak ni sikit saja, hampa tak payahlah ikut sukatan Cik Pidah. Hampa ikut sukatan hampa lah. Macam kan kalau 200 gram hampa tukarlah bagi jadi 100 gram je. Pun tak ada masalah. Kan, sebab yang ni kuantiti dia banyak. Jadi kalau hampa macam 2 orang je ke, hampa kurangkan sikit. Memang hampa kena kerak kacau tau. Hampa jangan kalik. Lagi dia ini di bawah dia macam jadi hangit dekat bawah, melekat dia. Jadi bila dia melekat jadi hangit kat bawah tu dia tak sedap. Sebab tu hampa kena kerak kacau. Okey, nak jatuh habis kan. Okey, biar je. Hampa kacau je. Nampak dia nak mula tukar dah. Dia kuih banyak dah dia nak tukar. Okey, bila dia nak tukar situ masukkan sikit je lagi ayak. Jangan banyak sangat dah. Kita tak mau dia terlampau lembek pula. Dia macam tak mau berayak lembek tu. Okey. Kacau lagi. Hampa nampak tu dia dah mula bertukar dah. Kita tak apa-apa nampak biji putih sangat dah. Okey, biar lagi. Sikit lagi ni. Tak lama dah. Sebab tu Cik Pidah kata hampa kena rendam dulu. Bila hampa rendam dia masak sat je. Kalau hampa tak rendam memang lama masak dia. Bila kita rendam tu sat je. Okey, sikit je lagi. Okey, ni hampa tengok dia punya bentuk dah ni. Nampak tak? Dia macam dah putih-putih pun dah tak apa-apa nak nampak. Okey, biji dia pun jadi cantik, elok. InsyaAllah sekejap lagi sagu kita sedap lah ni. Okey, bila dia naik menggeledak bubak-bubak macam ni, apa nampak tu? Dia macam bubak-bubak macam tu kan. Dia ni kalau ni kena tangan sakit hampa pelan lah api. Cik Pidah pelan api sikit. Sebab kita bila kacau dia bubak tu kena tangan tu, boleh tahan ke hampa pelan api. Okey, last Cik Pidah akan masuk sikit lagi ayak. Okey, dah cukup.
Okey, sagu kita pun dah tak ada putih-putih. Semua dah jadi, orang kata jernih-jernih dah ni. Dia jadi jernih. Cantik, elok dah ni. Kita boleh tutup api. Dah masak dah lah cerita dia. Okey, jom kita tutup api dah. Dah siap. Lepas tu sekejap lagi Cik Fidah nak masukkan dia dengan tiga warna tadi lah. Kita biar bagi dia sejuk sikit ya. Sejuk sikit je. Dia tak boleh lama tau. Sekejap lagi dia keras. Kalau kita nak masuk pewarna tu sekejap lagi. Okey, jom. Kita nak masuk dia dalam bekas lagi. Okey, ni Cik Fidah dah pecah dia jadi 3 tadi. Sagu yang kita dah masak tadi ni, Cik Fidah dah pecah bagi jadi 3 sama banyak nah. Okey, jom kita nak bubuh dia punya warna. Okey, mula-mula sekali Cik Fidah bubuh warna hijau. 1 sudu. Betul? Kacau lah. Kalau hampa tak mau warna tu terang sangat, hampa boleh kurangkan lah. Okey, hampa kacau dia bagi kena semua. Hampa angkat yang bawah tu bagi dia naik atas, bagi dia kena semua. Okey, ni dah kena dah semua. Kita okey, lepas tu kita bubuh pewarna kuning. Warna kuning pun sama juga banyak dia tadi. 1 sudu juga. Okey, betul apa? Kacau. Okey dah. Kena dah semua. Okey, untuk sirap warna merah, dia bukan perwarna. Ni Cik Fidah pakai sirap ros. Nah, sirap ros ni kita kena buat bubuh lebih. Cik Fidah bubuh dia lebih sikit. Okey, 1 sudu, 2 sudu, 3 sudu. Sebab apa Cik Fidah bubuh dia lebih daripada yang lain? Sebab dia sirap Cik Fidah nak sagu Cik Fidah dia rasa macam bandung tak bandung tu. Sebab tu bila Cik Fidah kata sagu Cik Fidah lain pada yang lain. Sagu orang lain dia tak bubuh sirap, dia bubuh warna merah. Tapi Cik Fidah bubuh sirap. Sebab tu bila Cik Fidah kata Cik Fidah olah lain, olah sirap, olah tang sirap tu lah. Okey, nampak tak? Satu lagi dia akan pekat. Lepas tu wangi. Kita punya sagu kita ni bau sirap tu. Sirap ros tu dia bau wangi. Okey, nampak tu dia jadi merah terang. Okay, jom. Dah siap. Kita nak bubuh dalam cawan. Okey, mula-mula kita tuang kita punya ayak gula merah tadi. Okey, kalau hampa tak mau banyak ayak gula merah sangat, okey hampa boleh kurang. Kalau hampa nak, hampa boleh bubuh lebih. Hampa nak manis, hampa boleh bubuh lebih. Okey. Cik Fidah bubuh agak banyak ni je. Lepas tu kita ambil senduk, kita bubuh dia. Kita bubuh warna hijau dulu. Tak apa dia meleleh-meleleh tepi tu biasalah. Hampa abaikan je lah. Okey, lepas tu kita bubuh warna kuning. Nampak tak jadi cantik. Okey, last sekali. Habis dah jadi tak apa baby. Kita bubuh sirap lah. Yang warna merah tu. Yang warna merah tu kita bubuh lebih sikit sebab nak bagi dia rasa sirap-sirap tu. Okey. Kita bubuh lah 3 senduk. Okay, dah siap. Okey, apa nampak tak? Dia punya ni dia. Dia jadi color dia. Tu. Mula-mula hitam, hijau, kuning, merah. Okey, lepas tu
Kita bubuh susu cayak. Okey, susu cayak bubuh sampai penuh. Nampak tak? Cantik tak? Okey, dah. Siap untuk sagu gula Melaka. Okey, sagu gula Melaka ni hampa boleh je bubuh dalam bekas kecil-kecil. Hampa boleh je nak buat berniaga ke apa, laku. Tambah-tambah bulan puasa. Dia kena makan sejuk-sejuk, memang sedap. Okey, dah siap. Okey, inilah hasil yang Cik Pida masak tadi, sagu gula Melaka. Cik Pida akan muat naik video baru setiap hari Selasa dan Jumaat. InsyaAllah. Kalau hampa suka video kami ni, hampa jangan lupa like, komen, subscribe dan share. Hampa jangan lupa tekan ikon loceng untuk menerima notification dari YouTube untuk video baru Cik Pida tau. Kalau hampa nak Cik Pida masak apa-apa, hampa boleh je tulis dekat ruangan komen tu. InsyaAllah Cik Pida akan cuba masak untuk hampa. Okay, bye. Assalamualaikum.